Eh, Mama dah nak mula lah. Mula apa? Mula lah ya. Eh, adik-adik cepat-cepat. Syah dah nak mula dah. Buka TV. Buka dah. Okey, cuba teka. Tahun ni pakai baju raya warna apa? Mesti merah. Kuning. Hijau. Dan selamat bercuti kepada semua warga SMK Tun Fatimah Hashim.
dunia beraneka suasana di mana malam berada. Mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.